Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian tazkiyatun nufus kita dengan bab tawadhu. Kata tawadhu ini mungkin sudah menjadi bahasa yang sering kita ucapkan dan kita dengar. Dalam bahasa Arab sering diungkapkan dengan kata-kata tawada'atil ard. Tawada'atil ard artinya tanah yang lebih rendah letaknya dibanding tanah-tanah yang ada di sekelilingnya. Kalau ada tanah yang tanah itu posisinya lebih rendah dibanding yang ada di sekelilingnya, namanya tawada'atil ard. Apakah yang rendah ini dia ini tidak bermanfaat? Sebenarnya tanah itulah yang paling bermanfaat. Karena tanah yang rendah sedangkan sekelilingnya tinggi, itu yang menampung air yang rendah. Yang paling banyak airnya yang paling rendah tadi. Artinya yang orang merasa dia tidak tinggi dibanding orang lain, itulah orang yang sebenarnya kalau tidak barisi istilah. Kalau ditebuh di tanah nan lai baraya, dan tanah rendah ko yang baraya, yang tinggi ko ndak. Orang nan rendah hati ko lah orang nan sabananya mulia di sisi Allah. Bukan yang meninggi-tinggi. Atau bisa dikatakan juga tawadhu itu walaupun dia memiliki kelebihan-kelebihan, tapi tetap dia memposisikan dirinya biasa saja. Tidak merasa lebih dibanding yang lain. Itu yang tawadhu. Walaupun dia memiliki kelebihan-kelebihan dibanding yang lain, tapi dia merasa dia hanya orang biasa saja. Nah, untuk ikoko lawannya adalah takabbur. Takabbur ko maninggi-ninggian dirinya. Kalau tiba di gadang, manggadang. Suko manggadang, maninggi dan semacamnya. Dan itu yang paling Allah tidak suko. Nya ndak do isinya do maninggi lo antena. Sedangkan lai barisi maninggi lai ndak ketuju di Allah boleh ndak berisi. Kita contohan dulu. Nya kawal baca kabatinju pi je meditation je. Dibuka na bajunya arak-arak piring nampaknya. Karena lah lameh lo meditation kan seleba ada orang kau baca. Awak nama nonton bagai ke? Wah, kau lele nak mati pada aku sudah kau itu jangan. Cuman deknya takabbur, merasa dirinya gadang. Itulah masalahnya. Dan sabananya nyo kurih ketek tapi dek kagadang-gadangan. Itulah kira. Lawannya itu tawadhu'nya berisi. Tanahnya rendah tadi, deknya berisi, letaknya di mana? Di bawah.
Walaupun nya hebat, tapi nya tetap memposisikannya di bawah, tidak meningginya. Makanya nya jadi mulia. Akhirnya dawak terserah kau jadi orang mulia atau kau jadi orang hina. Kalau kau jadi orang hina, ya meninggi-tinggi, salah menggadang-gadang. Tapi kalau ingin jadi orang mulia di sisi Allah, dan mulia lo di mata manusia, suko salah merendah, rendah hati. Walaupun awak memiliki kelebihan-kelebihan. Nah, kita cari ayatnya. Surah An-Naml salah satunya. Ayat 17 halaman 378. Tiga 378 ayat 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa husyira li Sulaiman junuduhu minal jinni wal insi wat tayr fahum yuzaun. Wa husyira, telah dikumpulkan bagi Nabi Sulaiman bala tentaranya dari jin, manusia dan burung dari hewan. Lalu mereka berbaris dengan tertib. Namanya kalau bahasa Awaknya parade kekuatan bala tentara. Namanya nak ngerti Hasan. Tapi parade militer. Tentara, junuduhu, tentaranya. Parade militer kau lebih ngeri daripada pawai-pawai, itu biasa. Kalaulah parade militer itulah paling tinggi paradenya tu. Tidak ada detes tu. Siapa tentaranya? Jin, manusia, burung. Baralah kegagah Nabi Sulaiman lalu waktu itu. Bayanglah tu. Lalu beliau jadi tentara-tentaranya. Baralah ketakjubnya orang mencalik. Baralah kegadang wibawa beliau waktu itu. Hatta idza atau ala wadin naml, sehingga ketika mereka sampai di lembah semut parade tadi, qalat namlatu ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, berkatalah seekor semut, namlah ko jantan betina, padusi. Berarti yang jadi pemimpin semut siapa? Ratu semut, bukan raja semut. Semua je lebah, bukan raja lebah tapi ratu lebah. Ini salah satu mukjizat Al-Quran. Nabi tidak tahu siapa yang menjadi raja di semut itu dah. Dari situ itu membuktikan Al-Quran ko memang wahyu. Orang baru-baru akhir-akhir ko meneliti semut ko jantan betina raja no, rupanya betina. Al-Quran lah 1400 tahun yang lalu magih tahu. Membuktikan Al-Quran ini adalah wahyu. Maka berkatalah ratu semut, ya ayuhan naml, wahai para semut, udkhulu masakinakum, masuklah kalian ke dalam sarang-sarang kalian. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, agar kamu tidak diinjak oleh Sulaiman dan bala tentaranya
sedangkan mereka tidak menyadari. Masuk ala kasarang siapa yang lalu? Nabi Sulaiman parade militer kalewat. Terinjak kalian beko, kan itu tuh. Yahtiman tu ndak terinjak sebenarnya tu. Linyak wasawanya. Ala Indonesia tu. Mainjak tapi linyak. Linyak ko namanya yahtiman dalam bahasa Arab. Apa bahasa Indonesia tadi? Ya linyak adanya. Jangan sampai linyak kalian. Itulah kecek ratu. Yo parade lewat samui lo nak injak. Tu linyak jadinya. Itulah kira-kira. Caya kalian bekerja. Sedangkan orang tu ndak tahu. Ya sialan nak kau nampak samui salih itu nak nampak. Dia 19 balik fatabassama dhahikan min qawliha. Maka Nabi Sulaiman tersenyum lalu tertawa mendengar perkataan semut tersebut. Rupanya diantian dek Nabi Sulaiman. Pasukan berhenti. Siapa berhenti? Raja. Siapa nanti si agih lewat dulu? Samui. Iko yang tak donan setawadu aku ada. Kecik para ulama. Samui kalalu nanti no tunggu sebentar. Dan lewat siapa? Parade militer. Asia raja nak mencuba benda itu kini saja. Ndak orang lalu dah samui lalu. Nanti no. Kini awak sabar. Orang kalalu angin lati na tu. Mau nyuruh orang kata fi kau jual angin hati lah tak. Kesimpulan antara itulah. Ko bedanya antara orang dan tawaduk yo dan indah. Anakku Nabi ko. Nyo paham. Siapa dia teh Nabi ko ada? Wa Nabi yo, rajo yo, orang kayo yo. Anu dia teh Nabi Sulaiman kira-kira. Wa Nabi, sari agama tak ada dia teh ni lah. Di segi agama, pilih yang paling tinggi. Dari segi keduniaan, raja. Siapa teh tu lah? Tak ada lah. Dari segi haratul, orang kayo. Siapa lebih kayo dari Nabi Sulaiman? Tak ada lah. Orang rumah saya 1,000. Siapa kaya teh Nabi Sulaiman? Saya cuba memang kuat. Nak kami ikut Nabi Sulaiman juga. Lalu, wa Nabi, rajo, orang kayo. Lalu, apa kira? Gagah loh. Lalu samui berhenti wak. Itu dulu. Dia mau berhenti. Lain dak rajo wak kadang dah agak menyelip orang buat tu seketik. Asal tabi sugan. Asik itu iman wak baru. Menyelip seketik orang kuat tak aja no. Langsung naik darah. Orang kan lalu. Segitu iman wak. Jangan salah awak parade gai lai. Wak surang salah wak tu lu tu ni. Lain naik aja lah wak orang nan menyelip. Tapi kalau tak talak bangih dah tu. Lain tak bisa wak bangih dah. Itu lai jelas seketik. Niru tawaduk Nabi Sulaiman. Menyelipnya. Nanti gagih. Mungkin nanti kaja. Mungkin ranggaknya mengajak ke rumah sakit. Ranggaknya sakit. Kan saja. Kalau awak sedang parade orang menyelip mana itu bagi kira. Kaja tanya batang kok. Nah nampak kayak orang sedang kawan. Ketawaduanku nak kerajaan. Kau nak lalu dah orang ada samuinya. Liamuah Nabi Sulaiman berhenti. Dan hebat siapa di siko berarti samui itu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman. Walaupun liau rajo
Amuh beliau merendah, ternyata tidak hina beliau dah. Awak raja mengaluak ke berhenti. Tambah mulia beliau malah. Dicantumkan lo kisahnya dalam Al-Quran, ketawaduan beliau tadi. Dek sifat tawaduk beliau tu dimasukkan dalam Al-Quran. Contoh di orang Kudian. Contoh di awak. Terkadang lawan dari tawaduk sombong, kau datangnya tiba-tiba. Nabi SAW, orang dek hormat ke beliau, kalau beliau tiba orang tagak. Ya namanya Nabi tiba. Coba yang di musajid itu Nabi keluar untuk jadi imam. Pas anggaplah masuk Nabi kasih kau tagak mana? Nabi tiba tagak sekali. Nabi tak suka tu dah. Jangan. Kan Nabi tak mau beliau tu digadang-gadangan tu, tak mau. Walaupun beliau orang yang paling mulia, dimulia-muliakan tu tak beliau dah. Tak sama salah. Sahabat salahkahnya ketika tagak menyambut Nabi? Tak salah. Hanya menghormati Nabi. Nah Nabi batuakah beliau? Batu. Beliau menagah orang, jangan. Sehingga kata para sahabat, setelah itu kami tidak pernah tagak, karena kami tahu beliau tidak suka. Bukan sahabat tidak mau tagak, tapi karena tahu Nabi tidak suka. Tak suka Nabi dah. Makanya sahabat tak mau tagak. Dia awak kadang orang awak tiba orang tagak tu ngerti. Aku masalah dia awak. Tu datang istilahnya kesombongan yang datang dengan tiba-tiba. Tagak habis tagak orang awak pas awak tiba tu. Sanang no hati. Itulah bahaya tu. Nan salah si awak, ndak orang nan tagak dah. Orang nan tagak tu nyo menyambut awak tiba teloknya tu. Tapi nan salah awak, kecian besok kalau ambo tiba sekalinya tak tagak mana tu, ambo ndak suka. Gitu lisan tiang tu. Tapi kalau pas awak tiba orang tagak, pas tiba sekali lagi orang ndak tagak dah, tu bangi. Tu dah tu dah. Pas dulu tagak ndak ada berang dah. Pas orang awak tiba orang ndak tagak lagi awak kurang henti awak. Tak sama pengot tak selok dulu kini lagi kecil. Itulah dah salah kerja. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kau nan jadi pejabat apa-apa. Siko kan tampang pejabat banyak kau. Kau lalu-lalu, gaya biasa-biasa saja. Aja di duit lo serine itu kadang-kadang mirang minda minggir tak perlu nama dia itu. Nabi Sulaiman tak cerita nak orang nak. Lai rajo bila lain nabi dari orang kayo samui lalu lemah jala berhenti. Jangan usah orang disasak-sasakan kata pi itu nak perlu. Kecuali ambulan biarlah ada. Kalau ambulannya tak sasak mantan orang sakit. Tapi kalau awak kan tak ada nak sasak ada. Sok-sok sentuhnya. Anu tak sasak dia. Kan ada dah. Mengai di lampu tu kadang-kadang sorak-sorak kare-kare. Minggir tak ada kan. Nama beliau tu biasalah nama beliau tu dah. Anak awak, kau kan cerita awak kau. Kalau awak nanti ke jadi pejabat, gay, anda perlu ide lampu tu ni yang biasa-biasa sel. Bawa untuk dulu bawa auto, benda itu salah balik. Mengalok kan nak tiba juga di tujuan no. Dak idenya lampu tu kan tiba juga. Mengadi dia tu kan kagaya sebenarnya. Dan awak tagihlah tu. Tagihlah awak nama-nama itu. Kalau ingin jadi orang tawaduk, tak usah. Biasa-biasa salah. Biasa-biasa. Kita lanjutkan. Itu dengan semut. Kini Nabi Sulaiman jauh ruang ni. Banyak ujian dia. Ujian tawaduk beliau diuji lo jauh ruang ni. Di ayat 20-nya kita lihat. Wa tafaqqada at-tayra faqala ma li ara faqala ya ma li la ara al-hudhud. Dan
dia memeriksa burung-burung. Ketika parade itu diperiksa beliau. Namanya pemeriksaan pasukan, inspeksi. Inspeksi pasukan. Di jin langkok tentara, di manusia cukup. Pas di burung tu kurang cek. Namanya hud-hud. Kenapa aku tidak melihat hud-hud? Am kana minal ghaibin? Apakah dia termasuk orang yang tidak hadir? Ghaib. Kalau absen di kelas kamu itu. Hud-hud hadir. Hud-hud ghaib. Enggak. Ghaibin. Nak tibanya absen. Kemana? Lagi khabar. Kan itu. Rupanya tak ada yang tahu. Pasukan kau kemana pai. Kalau tiba di sekolah namanya Alpa. Ya ndak Kawasaki ndak ada, izin ndak ada, sekarang ndak ada Alpa. Oh, mandangan tu yo naik nampak rajonya Nabi Sulaiman sekali. Yo rajo Ada anggota pai ndak permisi dah tu. Ndak diawak ndak diurang tu dah. Oh rajo tentara dah lah. Kalau rakyat biasa tidak minta izin itu biasa. Kau tentara. Mana rajo, kepala sekolah salah, ada guru mana? Atau kawan, kemana entahlah. Tu bangis sekali kepala sekolah. Dinampakan rajonya di Nabi Sulaiman. Kau la u'adzibannahu azaban syadida. Pasti akan kuhukum dia dengan hukuman yang berat. Aula azbahannah. Atau aku sembelih dia. Dabiah. Ya buruang lah itu dabiah dah. Itu kan hukuman namanya tak. Kalau tiba di pegawai pecat nawe kau cik. Tapi Nabi Sulaiman kode raja bijaksana ditambahnya cik le. Au la ya'tiyanni bisultanin mubin. Atau jika dia datang kepadaku dengan membawa alasan yang jelas. Kau papa kan banyak jadi pimpinan sekolah kan. Kalau kamu dia kaberang, kau baca 3 kau. Kemana nak tiba? Ndak tiba potong gaji ni kau. Itu kecil kan ngotanan hadir Ndak tibanya potong gaji ni. Atau kalau bisa pecat ni kau. Atau dia datang dengan alasan yang tepat. Itulah pimpinan. Jangan sampai nomor 2 sen. Kalau jadi pimpinan-pimpinan 3 kau tetap baca. Hukumannya cik, nampak yang baik no cik. Tetap ada rukhsah no cik. Atau dia datang membawa alasan yang tepat. Famakatha ghayra ba'id. Maka tidak lama setelah itu faqala ahattu bima lam tuhit bih. Lalu burung hudhud berkata, ahattu bima lam tuhit bih. Aku telah mengetahui sesuatu yang belum engkau ketahui. Wajituka min saba'in binaba'i yaqin. Aku datang kepadamu dari negeri Sabak membawa suatu berita yang meyakinkan. Dan mengecek buruang. Mandanga sia rajo. Ndak urang ada buruang. Kalau binatang levelnya di bawah sia. Di bawah manusia kan. Sangat artinya kalau status sangat rendah. Kecek buruang kau kan Nabi. Nabi kau kan tahu segala-galanya kau. Pakar dunia, pakar akhirat, tahu tak Nabi kau? Tahu, jaleh. Wak rajo kan. Tiba-tiba buruang kau mengecek ahattu bima lam tuhit bih. Ahattu tu aku menguasai. Bukan ambo tahu. Aku ambo tahu a'lamu atau alim tu. Tapi ahattu aku menguasai, menguasai ko yana pengetahuan lah padik wana tanah.
yang kau tidak tahu. Nama ngecek siapa? Beruang. Nama dengar siapa? Raja. Coba kini ada seminar yang hadir profesor, doktor, pakar, ahli. Lalu hadir nak teka. Kecek nak teka kau. Ambo tahu nak prof tahu. Kaji lah prof. Jangan macam kecek kan. Di situ je tahu waktu tu. Nak teka ngecek. Keceknya tahu lo, lebih tahu lo inyo pada awak. Kan itu. Ambo tahu dan kau tak tahu je. Bauji tu pak boleh cuba. Mengecek anu seorang kawak. Jadi dia boleh pada pak cik anggota awak kawak coba. Jadi dia boleh pada pak cik. Sama-sama orang ngecek kau nyangka. Nak buruang ngecek kau dah. Tapi suka sekali. Bagi sekali. Aku siapa? Raja, Nabi, orang kaya, orang hebat. Nak ngecek buruang lah. Aku tahu dan tak engkau tahu. Amuah lo Nabi Sulaiman komandang. Ayo nak tawadu ada. Aduh, tu ada. Nang kau tahu tu nang mau tak tahu tu mana? Orang lah kata tawadu ada. Belah diceritakan dek burung hudhud kejadian tentang negeri Sabah. Ternyata yang diceritakan oleh burung hudhud diterima Nabi lah. Tak boleh ditolak, ada diterima lo kecek burung kau. Apa kirim lo surat kata tu sebab inyo lo sudah bawa sekali. Dia awak kadang orang baru mengecek, nang kajaleh ngecek dia satu-satu lo ngecek. Sialah nasa sombong tu orang. Bekau mengecek. Oh, itu gaya. Kok siapa? Kan ada orang model itu orang cukup kali nak ada. Ngeceknya ngecek los. Bakok tagah orang ngecek. Dan siapa? Nabi Sulaiman saja. Lain Nabi tahu masalah dunia akhirat. Li kecek buruang hanya tahu. Hidangan aja jadi Nabi Sulaiman. Awak bakok ndak mau mendangar kecek. Jangan kan kecek buruang. Nang kau dengar. Ustaz saya ngecek dah mah dengar kadang. Ustaz ngecek. Melawan nyuruh. Awak kakak lah. Hanya buruang. Bekolah surah buruang menasihati. Kecek awak cuba. Ada orang ngecek kau. Bekau bawa buruang padi surahnya menasihati apa? Acik pak. Kau mengingat sekali dah. Mendengar salam mehak dia nak. Bekau lah bawa ustaz tu kemari. Bekau surah ustaz tu ngecek je pak. Itu mangkala ti tu. Ustaz ni bawa ni. Mana nak? Nabi Sulaiman nasihatnya kata tawadu beliau dah. Awak ada raja ke dah? Kalau ada lah raja atau presiden amuah mendengar kecek. Aku kena maha. Kini kan bak raja ko bak jano. Atunan lagi. Atunan sombong. Bak jano. Bak jano miang. Kalau bahasa orang Kamang bak jano den. Itu tu nambah ayu. Tu ndak do nang sa sombong tu. Ambo raja. Bak jano ambo nah. Ambo nama mengatur negara aku bak jano ambo. Itu nang sombong. Sekali model Nabi Sulaiman lah. Ndak na orang ngecek, buruang ni dang aja dia. Nabi raja lu deh. Para Jawa ketawaduan kau kepada Nabi Sulaiman. Kemudian terakhir kita cari surah Al-Kahfi. Ayat 60.
halaman 300. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini aw amdiya huquba. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada pembantunya, aku tidak akan berhenti berjalan sebelum sampai ke pertemuan dua laut, atau aku akan berjalan terus sampai bertahun-tahun. Ikut kejadiannya waktu itu Nabi Musa nya Nabi besar. Dan tak ada deteh beliau memang. Dan beliau gelarnya Kalimullah lah. Nabi yang langsung bercakap-cakap dengan Allah. Saya deteh beliau kira-kira. Bisa langsung mengecek ya Allah dari bumi dah. Saya deteh Nabi Musa kira-kira masun tu nih. Tak ada dah. Iseng lah murid dia tanya, ada yang lebih alim dari engkau wahai Musa? Acik Nabi Musa. Berfikirlah lah tu. Nerima wahyu siap. Beliau mengecek langsung ya Allah siap. Dah siapa lebih alim kira-kira? Tidak ada dah. Tidak ada. Kecek Nabi Musa. Sombongkah beliau? Tidak. Memang kenyataannya begitu. Itulah kira-kira. Memang kenyataannya waktu itu. Tidak ada yang dia teh beliau. Tidak sombong beliau ngecek, kena tegur. Hai Musa, ada yang lebih alim daripada engkau. Tak kajuilah Nabi Musa. Aduh. Siapa? Penasaranlah beliau. Akhirnya beliau putuskan untuk beraja ke orang itu. Aku cek Nabi Musa, la abrahu. Ambo tak kabaranti berjalan sehingga bertemu dua laut. Pertemuannya di mana? Dua laut. Iko Allah menunjukkan mauji kesungguhanku. Ya sama kabar aja Musa karena dikecek lebih alim tadi dah. Ya sama kabar ajanya. Ditunjukkan tak tampik dah. Di masa bok di Surokamba dah. Di pertemuan dua laut. Di mana? Aja coba. Berjanji sobok di mana? Pertemuan antara agam Bukit Tinggi. Di mana? Bukit Tinggi. Kita coba. Berjanji apa-apa ibu di pertemuan agam Bukit Tinggi. Di mana sobok ada? Nah, kapan yang ada? Berarti bacarilah dulu. Bacarilah dulu. Tak jalih tempat kau dah. Apa lain pertemuan dua laut? Di mana laut lain nama kini kawan? Jadi ada pertemuan dua laut. Adimanya entahlah. Itu yang diuji apa? Kesungguhan. Aku cek Nabi Musa, ambo tak kabaranti berjalan. Yo mana berjalan? Mencari. Namanya Nabi Khaidir tu. Tak kabaranti-ranti ambo sampai dapat. Ayo semangat Nabi Musa beraja. Aku contoh dia dah kan. Semangat beraja kan. Awak kan tampik nang tampik beraja kan lah jalih tampik nana. Nak cari-cari dulu dah. Kok guru ke lah dolo entah ni. Nak lan cari-cari dah. Tinggal paisa ko masajid nama nak ketujuh dewa Ada dua asis itu lah. Tak supaya Nabi Musa ana perjuangan mencari guru dah. Au amdiya huquba. Atau telah berlalu amdi, aku kan madi kau fi'il madi yang telah berlalu, atau berlalu huquba. Pertanyaan 1 detik, 1 menit, 1 jam, sehari, seminggu, sebulan, setahun, ada 1 windu, 1
dasawarsa 1 abad, 1 milenium. Kalau hukum bagus itu kira-kira. Hukum ko hitungannya 80 tahun dalam bahasa Arab. Satu hukum itu 80 tahun. Boleh kecian sabai 1 abad. Labithina fiha ahqaba. Atau berjalan telah berlalu waktu berpuluh tahun. Walaupun sampai ke 80 tahun berjalan mencari, Ambo akan terus berjalan mencari guru Ambo. Sialan dan semangat mereka itu beraja kini. Ambo ndak ka pulang-pulang sampai basobok jo guru tu. Walaupun berjalan sampai 80 tahun, Ambo akan tetap mencarinya. Baralah kesana nganti ranggai anak beraja semangat ini itu. Semangat anak wak mereka itu beraja. Orang libur bisa anak ndak pulang doi bi. Betul. Ndak ka pulang sebelum jadi hafiz Quran. Kareh tu. Yo. Ndak pulang dah. Ndak ka pulang sebelum hafiz Quran. Weh jepui, ndak jepui. Weh. Nah, lagi kan kebalikan dari itu. Bila tiba kan ni. Aku lah dapat lah anak dari Nabi Musa. Aku semangat raja. Ndak ka pulang walaupun 80 tahun mondok. 80 tahun mondok. Lalu jadi hafiz, ndak ka pulang-pulang. Tu yo lai. Tu bahasa lero non berajaan non. Masih mangai nanti. Jusia Nabi Musa beraja kita lihat ayat 65. Fawajada 'abdan min ibadina, ayat 65-nya. Maka mereka berdua bertemu dengan seorang hamba di antara hamba-hamba kami. Sian namanya? Tidak ada disebut. Yang disebutkan cuma hamba. Kalau Nabi Musa statusnya siapa? Nabi, Rasul. Kok hamba? Mana tinggi levelnya kira-kira? Nabi, nak menganga dah. Aku mempelajari tawaduk mereka. Kau mahal kau Pak Ibu? Kalau orang level bawah beraja ke level atas tu biasa. Biasa tu nya. Orang S1 beraja ke profesor tu aja. Tapi ada tak profesor yang ngecek ambo ingin beraja aja orang S1 tu? Ada tak? Kumaha? Aku nama wa S3, doktor, profesor, pakar. Beraja ke orang di bawah wa. Ali lantas angan dia tu. Itulah. Lantih angan tak ada lagi. Tak dapat nama lagi wa dinya tu. Kalau wa mengecek ambo beraja Joseph di Masjidil Haram kan dapat nama Joseph Masjidil Haram. Tapi kalau wak beraja ke orang ni bawah dapat nama wak? Ndak lah. Maka jitun beraja, itu encik orangnya. Tak naik ke level wak dia. Tapi lain model itu keadaannya Nabi Musa. Model itu semangat beraja beliau. Yang orangnya secara statusnya di bawah beliau. Aku yo beraja tawadu dalam beraja ke. Ya beraja lo kan Nabi Musa tawaduknya. Si ada teh Musa nak ada lah. Masun tu nak ada. Bisa kalimullah kan itu gelar Nabi Musa. Mengecek langsung dari bumi jo Allah. Asianan dia teh tu kira-kira. Kalau ada lah awak pun bisa mengecek langsung ya Allah, tak tangguang anu nak. Ada orang mengecek je awak, nang kajaleh dan kuat boleh mengecek ya Allah langsung mah. Tu kecek awak sekali. Nabi Musa lagi mengecek langsung ya Allah. Amu aja lah beraja dulu ta. Waralah kata waduk no bila. Ana bedono ai.
Awak aja leh tak tahu apa pun, tak mula beraja, tu nak pergi akal itu dah. Nabi Musa lah tahu segalanya, dia muah je lah beraja. Amuah je lah baru beraja. Makanya kun aliman, au muta'aliman, au mustami'an, au muhibban, kata Nabi. Jadilah kalian alim, orang alim. Kalau kayu jadi ulama bana, kata Nabi. Tak mungkin dosta, tak mungkin nak jadi ulama. Tu bah, muta'aliman, pelajar bana. Sekolah anak ke Mesir, sekolah anak ke Madinah, ke Yaman, baraja ke dunia ke sana. Yubana baraja. Tak mungkin ustaz, awak sibuk menggalih dah ustaz. Kau mencari untuk anak bini, tak mungkin nak beraja sejauh-jauh atas dah. Atau bah, mustami'an, mendengar. Dengar saya no. Duduk tu dengar saya. Ni ustaz, dak talaki ustaz, pulanglah sanjo lah latih tu di rumah. Pagi-pagi sebelum subuh tu leh. Pulanglah sudah isya tu di rumah. Bila kau dengar kaji ustaz. Muhibban, pecinta. Ada orang acara di masjid buat nyumbang. Ada orang bangun pesantren buat ikut nyumbang. Orang bangun masjid wak ikut menyumbang. Ada pengajian wak ikut menyumbang. Menyumbang kan lah, tak terlekit. Wala takun khamisan. Jangan jadi kelima. Jadi ulama indak. Jadi pelajar bana indak. Andangai indak. Satu-satu seketik sekaki indak lah. Akan jadi alai. Cuba. Akan jadi alai. Itu dia wak latih. Fatah lik kamu celaka. Dan salah satu penyesalan orang di neraka nanti, waqalu law kunna nasma'u aw naqilu, kalaulah kami dulu mau mendengar dan mau memperhatikan, ma kunna fi ashabis sa'ir, tidaklah kami termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Penyesalan orang di neraka itu, ko amuahlah kami dulu mandanga. Ko amuahlah kami dulu mandanga. Ternyata ndak amuah mandanga ko pun penyesalan. Orang di neraka. Sebab orang masuk neraka dia itulah ndak amuah mandanga. Okey, itulah kira-kira Pak Ibu tazkiyatun nufus wa belajar ketawaduan dari Nabi Sulaiman yang raja, yang nabi dan rangkayo, dan Nabi Musa yang begitu tinggi ilmunya dengan Nabi Khidir yang di bawah beliau. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita bersama. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.